We go. Merah, wah, stabil, nampak lari lagi lagu boleh lari. Ah, nampak tu macam dah biasa je. Ah, nampak tu, ah, relax je. Ah, okay, go. Ayah baru dia di langkah dah jatuh ni bang. Okay. Come on, biru, come on, merah. Come on, merah, biru. Hijau, purple, yellow. Jangan pegang, jangan cepat, jangan pegang. Jangan. Sabar, Uzu, sabar. Ah, okay, go. Ketik, jangan pegang, ketik. Nampak steady je. Ah, yeah, kita tengok. Ah, dalam juga. Wah. Kamu betul. Ah, go. Ini mana bola? Ada. Okay, kamu hijau. Kamu hijau, go, biru. Kamu biru. Okey, jadi keputusannya ada lagi. Okey.